والصلاة والسلام على رسول الله من وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين. اللهم سلمنا في سفرنا. آمين. واطمئنا بعده. آمين. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين. آمين. واجعلنا من عبادك المخلصين. آمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. آمين. اللهم انصر كلمتك إلى يوم الدين. آمين. اللهم إن عبادك وإيمانك في فلسطين. آمين. وفي ترنجان وفي غزة أمين. وفي كل مكان أمين. قتلوا وشردوا وتريدوا وأخرجوا من ديارهم ودينهم. اللهم انصر جيوش المسلمين. أمين. اللهم انصر طنجور عبد الحدي أوى. اللهم انصر كلمتك إلى يوم الدين. أمين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. أمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة. أمين. وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أمين. الحمد لله رب العالمين. تكبير الله أكبر. الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kami bersyukur kepada Allah SWT kerana apa yang kami rancangkan, geng ustaz akan hadir untuk memberi sokongan padu kepada Tuan Guru Presiden Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang di atas perbicaraan beliau yang akan pada besok pagi di mahkamah di Kota Terengganu. Dan kami mengharapkan bahawa dengan sokongan ini akan beri semangat kepada Tuan Guru bahawa sebenarnya di belakang sana ramai orang bersama-sama beliau. Kami geng ustaz insya-Allah berikrar, susah dan senang kami akan bersama beliau, dan kami tetap akan membentang beliau biarpun darah dan nyawa kami akan terbang. Insya-Allah kami bersama Tuan Guru. Doakanlah pemegang kami, mudah-mudahan Allah bersama dengan kebenaran, dan kami yakin Tuan Guru akan mendapat kemenangan di atas kes ini. Wallahu a'lam. Allahu akbar. Perjalanan ini terasa sangat menyedihkan. Sayang engkau tak duduk di sampingku kawan. Banyak cerita yang mestinya kau saksikan. Di tanah kering bebatuan. Oh, oh. Oh, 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 oh. Tubuhku terguncang dihempas batu jalanan. Hati tergetar menambah kering rerumputan. Perjalanan ini seperti jadi saksi. Gembala kecil menangis sedih. Oh, oh, oh. Kawan coba dengar apa jawabnya ketika ia ku tanya mengapa. Allah ibunya telah mati dalam bencana tanah ini. Sesampainya di laut ku kabarkan semuanya kepada karang, kepada ombak, kepada matahari. Tetapi semua diam, tetapi semua bisu. Tinggal aku sendiri terpaku menangani. Assalamualaikum. Alhamdulillah kami geng ustaz telah sampai di mahkamah, dan alhamdulillah kita berdasarkan Allah bersama dengan Tuan Guru Presiden, kerana Tuan Guru Presiden kita berjaya menjawab soalan dengan begitu baik yang dilontarkan oleh peguam-peguam kita. Dan kami geng ustaz dan seluruh ahli geng ustaz ni dan seluruh mendukung PAS yang mendukung ulama akan tetap bersama dengan Presiden susah dan senang beliau, dan kami sanggup melakukan apa saja di bawah Presiden sehinggalah cita-cita kita untuk daulat Islam yang dapat kita tinggalkan, insyaAllah. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Kabarkan semuanya kepada karang, kepada ombak, kepada matahari. Tetapi semua diam, tetapi semua bisu. Tinggal aku sendiri, terpaku menatap langit. Murka melihat tingkah kita yang selalu salah dan bangga dengan dosa-dosa. Atau alam mulai enggan bersahabat dengan kita. Coba kita bertanam pada rumput yang bergoyang.